Jason gitu menaruh dirinya. Found the biohazard container. Proceed to its location. Op 4 eliminated. Friendly mission successful. Siapa ya? Oh tak, dia dua kapitan dia tadi lagi. Tuh pak kapitan. Mati pun dia. Spot. Oh, ni kamera tak tembak. Cik baik mati tu. Dia keluar ikut sini. Recharge ready. Wish lag. Wish lag. Wih. Wait, cuba kat atas sini. Oh tak apa. Wish, tak boleh dah, tak boleh masuk pun. Kau boleh masuk tapi hati-hati lah, ada orang. Kau nak tanggung tanggung. Stabilizing. Saya baik tak terbunuh kau sekali. Tak boleh masuk je. Cuba kau try, boleh masuk tak? Tak boleh eh. Kan? Dia macam tarik balik kan? Eh, cepat lah dia lain. Ya, ya, ya. Bapak dia. Kita dapat capture. Cuma nak masuk sini. Kamera luar ada tembak. Tak tahu. Kiri. Kiri betul-betul. Tak bawa masa dia benda ni. Nak bawa masa dia nak ni. Kita masak air dah tu. Kadang-kadang apa kena patch tu. Semua injet. Oh tinggal dia seorang je. Oh kawan dia pun injet. Dekat dia tu. Oops. Depan nak dengan turun. Wah, atas ah. Secure the container. Biohazard container located. Gila saya masuk ke sini. Resume securing the container. The threat is neutralized. Reloading. Nice. Nice work. Biohazard container ada orang berlalu depan aku tu. Aku dah mati kan? Tak kena ni pun kat situ. Kat dalam ni. Banyak gila mayat tu kat sini. Aku first.
aku tengah letak frame wall. Wih, bapak susah nak mati. Aim lah. Oh, aim lah. Ace eh? Oh, ah. Siapa Ace? Ni eh, mana dia? Mana boleh nanti mangsa masuk. Okay, masuk. Ada ni, ada, ada ni pun. Apa yang kita tahu? Diam dulu. Macam mana mati? One friendly. Op 4 last operator standing. Lagi udah lah, aku injek dia. Macam mana dia mati je? Siapa mati? Tak, ada orang kena tembak dengan bandit. Tadi mana? Di tengah baring doktor. Di sini ni. Dengar. Wahal. Oh, ingat kan satu lawan dua. Dia tengah baring lah pasal. Aku tak ada drone lagi. Tolonglah. Tunggu sikit. Touch. Kan? Aku 1v5 kan? Ke 1v5 tak? Oh, sorry. Apa?
Kita tangguh. Mana kamera dia tu? Di situ ya. Udahlah aku nak tu kill.